saya baca apa yang dia komen lah. Kita nak cakap pasal Proton X50 yang baru dan cerita pasal kereta yang akan di-launching minggu depan, iaitu Cheryl Tiggo CROSS. Okey, Cheryl Tiggo CROSS. So, Uncle nak cuba hari ni. Hari ni Uncle nak cuba sama ada boleh masuk buat live di tempat lain tak? Cuba je. Boleh ke buat live di tempat lain? Okey. Ada apa-apa soalan boleh siapa ni Encik Dan saya. X50 cantik, memang cantik. Enjin baru ke? Ya, enjin baru. Enjin TDI. Cross CKD ke? Cross buat masa sekarang, halo Jaden, buat masa sekarang masih CBU. Akan datang, kita tunggu launching hari Khamis 9 hari bulan. Launching 9 hari bulan, lepas dia bagi maklumat, baru Uncle bagi maklumat balik lah. So dalam sesi live yang akan datang, baru Uncle boleh bagi dengan kata putus. Kalau tak tahu buat lah. Tak tahu buat, okey, biarkan. Apa khabar kawan-kawan semua? Malam ini Uncle memang berya-ya lah, bawa laptop sekali nak buka poltan ke apa ke. So buat masa sekarang, apakah soalan pertama Uncle tanya, apakah keadaan ekonomi kawan-kawan sekarang? Adakah ekonomi sekarang baik, okey-okey ataupun kurang baik? Bagi tahu sikit, bagi feedback sikit. Uncle nak tahu apa yang berlaku di dalam market sekarang. Masalah teknikal di mana kawan-kawan di channel I Love Melaka boleh bagi komen sikit tak? Tak nampak komen. Mana komen? Tak ada komen pun. Uncle tak nampak komen. Okay, thank you Mr. John Josh. So kalau semua boleh dengar dengan jelas, sila tekan 1 supaya kita boleh mulakan sesi malam ini. Sila tekan 1 kalau dengar dengan jelas supaya kita boleh mulakan sesi malam ini, iaitu kita bincang berkenaan Proton X50 dan Cheryl Tiggo CROSS video semalam di mana Uncle sudah buat spy shot. So kita nak cari dia punya spek dulu sebelum kita sembang. Uncle cari spek dulu. Nanti tak ada spek, sembang kosong tak sedap. Okey, yang penting kita mesti sembang dengan fakta, jangan sembang dengan auta. Okay, hi Jaden. I'm sorry, I missed your messages, so I'm gonna just rewind. Uncle nak tengok your favorite SA for IMA 7. Okay, kawan-kawan di Jaden, where are you located? Which showroom? Okay, I have you do some advertisement. Jaden kerana minat kereta Jaden telah pergi jadi SA Proton IMAS 7. Proton IMAS lah. Sama ada IMAS 7 atau IMAS 5 dia boleh jual. Jaden, can you tell us your location please? Dia berada di branch Folkloy Eurocar Sabah Sabah. So Sabah di mana? KK Jaden, is it in KK? Kota Kinabalu or where else? Which other city is that? Okay, kita jawab kawan-kawan di TikTok pula. Halo kawan-kawan di TikTok, sila tekan tap-tap like, tekan like, tekan tap-tap screen. Terima kasih kerana bersama kami. Malam ni nak ambil 20,000 tap-tap like lah, boleh. Sila tekan tap-tap like lah kalau boleh Okey, kita nak sembang Cheryl Tiggo CROSS dan Proton X50 sekejap lagi. Sebentar biar Uncle habiskan satu kerja sebelum apa-apa.
Sabar Angka hantar satu mesej, lepas tu kita boleh mula. Okey. 1 2 3. Alright. Okey, cantik, mantap. Okey, last siapa-siapa kawan-kawan yang berminat nak beli, nak test drive, nak tengok Proton Emas 7 ada satu peminat uncle ataupun peminat channel kita Alaf Melaka yang sangat-sangat bersama kami daripada hari pertama channel sampai hari ini iaitu Jaden, berada di KK Sabah, sebelahan dengan Puspakom KK je. Dia punya nama showroom ialah Folkloy Eurocar Sabah. So siapa nak beli Proton Emas 7 Proton Emas 7. Okey, sila pergi cari Jaden. Cakap uncle punya kawan ataupun cakap member daripada I Love Melaka ataupun I Love Melaka Cars lah. Okey, Jaden akan bagi satu offer yang tercantik. Okey, kita mulakan dengan sedikit soalan sebelum uncle mula cakap pasal kereta-kereta teknikal. Uncle sudah bawa kedua-dua kereta, tapi Cheryl Tiggo CROSS bukan dalam keadaan yang sangat laju lah. Proton X50 dengan sangat laju 128 di test track Proton, so boleh dikatakan satu perkembangan yang sangat positif berbanding X50 yang lama 3 silinder. So yang pertama, enjin Proton X50 sudah 4 silinder. Sama juga dengan Cheryl Tiggo CROSS, 4 silinder juga. Kedua-dua kereta 1.5 turbo. Okey, tapi kuasa Tiggo CROSS kalah sikit lah. Okey, nanti kita akan bagi tahu spek-spek semua. Hello Ethan, khabar baik uncle, khabar baik. Semua okey-okey je Ekonomi semua okey-okey saja pada kawan-kawan yang di mana sangat berminat dengan kereta tetapi ekonomi sekarang ataupun ekonomi anda okey-okey saja, sabar sikit. Sabar sikit sebab kerana apa? Uncle akan bagi tahu kenapa anda harus bersabar kalau nak beli kereta lah. Kalau ada minat nak beli kereta, sabar sedikit kerana makin hari makin banyak kereta-kereta China sampai ke Malaysia. Itu ialah berita baik kepada kita semua. Ya, mana satu berbaloi antara X50 dengan Tiggo CROSS. Uncle sudah test drive Tiggo CROSS tapi belum mendalam. Minggu depan Uncle akan dapat test drive kereta lagi. So jangan khawatir, itu memang satu target Uncle lah. Sebab kereta Tiggo CROSS akan mencabar dengan X50, bukan itu saja. Dia pun akan mencabar Pro 2 Ativa, best selling SUV di Malaysia seperti prediksi Uncle pada tahun 2023, akhir 2023, di mana lepas Uncle beli kereta, Uncle kata 2024 Ativa akan jadi SUV nombor 1 paling banyak dijual. Okey, sudah jadi. Sebab orang Malaysia memang biasa apa? Biasa nak beli barang yang baloi. Sebab tu Pro 2 number 1. Walaupun dia Pro 2 tapi dia number 1 dalam sales kerana kereta-kereta dia semuanya baloi very value for money. So itu dia. Okey, sabar Uncle nak tengok soalan, habis Uncle nak mulakan sekejap. Uncle tengok keadaan ekonomi korang dulu sebelum Uncle bagi maklumat X50 dan juga Cheryl Tiggo CROSS. Hello, greetings Cik Ayu daripada Kuala Lumpur Hello Mr. John. Orang Cik Ayu ada budak kacau budak perempuan kat sini Mr. John dah kacau Cik Ayu jangan main-main. Okey. BYD atau 3 Ultra okey tak? Memang okey apa? Sudah jual berapa unit dah? Memang banyak banyak dijual dah. Okey, mungkin di akhir bulan Julai ini BYD ada kereta baru, mungkin launching 24 akhir bulan itu. Akhir bulan 4 lah. So, okey, kita mulakan dengan Proton X50 dulu sebab Proton launching dulu, so kita ikut peraturan, kita ikut
X50 dulu. X50 walaupun sudah dikatakan unofficial launching, tapi harga belum keluar. Harga belum keluar. So Uncle rasa Cheryl Tiggo CROSS akan keluar harga dulu pada hari Khamis yang ini. So Proton X50 apa yang lain? Muka depan dah lain. Kalau anda pergi ke channel TikTok, anda boleh nampak gambar di atas Uncle punya screen. Tapi kalau korang dekat YouTube tak nampak lah. So tak kisahlah, tak kisah. Korang dah tengok video semalam, dah tengok video minggu lepas semua. Sila tekan tap screen dan tekan like kalau boleh. Kawan-kawan, terima kasih bagi support. Kalau boleh tolong hantar pada kawan-kawan lain. So Cheryl Tiggo CROSS dengan Proton X50 di segmen yang sama, size pun sama, perbezaan sangat-sangat sedikit. X50 lebih panjang daripada Cheryl Tiggo CROSS. Panjang sebanyak berapa? 12 mm saja, 12 mm. Okey. So 12 mm 1 cm lebih lah, macam satu pen lah, lebar satu pen je. So tak ada perbezaan lah, tak ada perbezaan yang sangat ketara. Yang pertama, perubahan kepada X50 daripada yang lama. Engine daripada 3 silinder sekarang sudah 4 silinder, 4 silinder, Proton X50. Dia punya nama engine ialah IGT 1.5 TD. Okey. IGT tu apa? Intelligent Green Technology. Okey. TD tu apa? Turbo diesel, bukan. Turbo, dia tak bagi tahu pula. Turbo apa? Dia bukan diesel. Biasa orang TDI, turbo diesel injection. Yang ni bukan, yang ni TD saja. So tak ada maksud TD, dia tak bagi di sini. So engine yang barulah 1.5 4 silinder. Apa yang kita tahu 4 silinder, bila angka bawa di test track, engine lebih senyap, engine yang baru lebih senyap X50. Getaran memang kurang dan boleh dikatakan lebih halus sedikit lah berbanding engine yang lama, X50 yang lama. Okey. Kedua, apa yang lain lagi? Muka depan dah Eropah, muka belakang sudah Eropah. Dari segi sisi memang nampak macam X50 yang lama. Dia masih menggunakan panel pintu dan panel pintu lah yang sama, yang sama. Tapi dia ada tambah sedikit. Korang pergi tengok video Uncle lah. Okey, kuasa Proton X50 ialah 181 PS, 290 Nm torque. Okey, sekarang kita nak cakap pasal perbezaan kuasa. Okey, perbezaan kuasa antara apa nama ni? Proton X50 dengan Cheryl Tiggo CROSS. So sabar sikit, Uncle tengah cari dia punya spek Tiggo CROSS mana ni? Tiggo CROSS, hello. Sabar Uncle cari sekejap. Okey, sini. Okey. Uncle kena buka jemim mata, tak nampak. Cheryl Tiggo CROSS Okey, Cheryl Tiggo CROSS datang dengan dua spek. Satu ialah spek petrol 1.5 turbo dan satu ialah HEV hybrid. Hybrid ialah 1.5 tapi dia tak ada turbo. So kita bagi tahu spek engine dulu. Yang pertama ialah spek turbo lah, 1.5 turbo. Yang ni kita petrol sama dengan yang X50. Dia punya engine ialah 1.5 TCI kalau Uncle nak teka ialah turbocharged injection lah, something like that lah. Okey, dia punya power ialah 147 PS, 210 Nm torque. So sekali lagi Proton X50 ialah 181 PS, di manakala Cheryl Tiggo CROSS ialah 147. 181 X50, 147 Tiggo CROSS petrol. So Tiggo CROSS kurang power lah, kurang power. Lebih
kurang 30, hampir 25 PS. Okey, kurang 25 PS. Dan torque X50 ialah 290 Newton meters, manakala torque Tiggo CROSS ialah 210. So kalah juga 80 Newton meter perbezaan 290 dan 210 Tiggo CROSS. Okey, itu ialah enjin petrol 1.5, dua-dua 1.5. So kalau kita tengok yang hybrid untuk Cherry, hybrid dia ada dua elektrik motor di belakang dan di depan. So dia menggunakan enjin 1.5 tapi tak ada turbo. So maka dia punya dia punya power kurang lah, 102 PS, 125 Newton meter. So enjin dia dari segi power memang sangat-sangat kurang. Tapi tambah dengan dia punya electric power 204 PS dan 310 Newton meter torque. Kau tambahkan dua-dua sekali, 102 tambah 204 dan 300 lebih PS untuk hybrid dan kalau kira dia punya torque, tak tahu macam mana dia tambah, ada matematik dia, hampir 400 Newton meter torque untuk kereta Cherry Tiggo CROSS hybrid. Tapi sekarang kita akan nak bezakan antara petrol dengan petrol je. Yang hybrid kita tak mau cakap. Hari lain baru kita cakap, kalau tak ada semua confused. Okey, boleh. Okey, ada apa-apa soalan setakat ini? Angka nak tengok ada apa-apa soalan setakat ini. Kalau sama ada korang faham dari segi power, siapa lebih power? Siapa kurang power? Siapa boleh lawan, siapa tak boleh lawan. Kecil lah dua-dua ni. X50 cantik tapi Tiggo CROSS not bad. Dah test Tiggo CROSS, bagus. Cepat korang laju pergi test drive semua. Okey, di sini siapa di sini? Angka tengok. Tiggo CROSS HEV lebih sedap banding turbo. Saya dah test dua-dua. Ya, betul ke? Nanti Angka pergi test So far Angka baru test yang petrol je, yang hybrid belum. Tunggu launching, nak tahu harga. So kata below 100. Betul memang ada spekulasi bahawa yang petrol mungkin 80 lebih sedikit je. Itu spekulasi lah. Hari Khamis malam Jumaat nanti Uncle kalau ada kuat lagi, boleh buat live bagi tahu korang harga yang terkini. Okey, ada soalan naik X50 dan Tiggo CROSS suspension mana lagi sedap? Dari segi suspension, Angka rasa sebab Proton ada apa? Proton ada Lotus handling. Tak tahu sama ada dia ada pakai Lotus handling dalam X50 yang baru, tapi ada sedikit lah, mesti ada sedikit tuning tuning. Ini tuning, dia bukan buat apa-apa, dia tuning je. Tapi pada perasaan Uncle, petrol dengan petrol cross dengan X50 petrol, Angka rasa yang X50 lebih selesa sedikit. Walaupun Tiggo CROSS boleh rasa bahawa dia punya suspensi lebih keras berbanding X50 lah. Okey. Setelah 5 tahun, akhirnya X50 boleh kalahkan pesaing terdekat iaitu Omoda 5 dari segi teknologi, design dan safety. Mungkin Mr. Ethan mungkin sebab Omoda 5 sudah sampai di Thailand. Malaysia belum. Tapi Thailand dah sampai. Okay, thank you Uncle for sharing. Ya. So, sekarang kita sedang menunggu Cherry Tiggo CROSS untuk mengumumkan harga saja. So, kalau harga dia di 80,000, dia bukan saja menggugat X50, maka dia menggugat Pro 2 Ativa juga. Pro 2 Ativa spek AV berapa? 75, 76 kan? So, sekarang dia punya kalau dia keluar 80 ataupun 79,000, habis. Lawan dengan Pro 2, dia akan ngap market share Pro 2 dan dia akan ngap market share X50 lah. Okay. So, Uncle nak tengok korang faham ke tidak? Uncle bagi maklumat yang begini. Faham tak? Kalau faham, cakap faham lah.
Okey, orang di TikTok semua masuk keluar. Oh, ada. Handsome. Terima kasih lah. Jangan main-main. Okey, ada orang cakap handsome, mesti kita terima lah. Okey, terima kasih Encik Dan Walnut kerana share live saya. Hui, dia share sampai beribu dia share. Bagus lah. Terima kasih lah bang. Terima kasih. Terima kasih. X50 lagi power, ya betul. So, kita dah jelaskan dari segi power, X50 memang confirm lebih power dan kita tahu X50 ada berapa spek. Ada standard ataupun executive, ada premium, ada flagship, ada tiga. So ketiga-tiga ni apa beza dia? Engine sama. So dah bagus dah. Dulu engine hanya flagship yang dapat engine paling berkuasa kan. Sekarang semua sama, engine sama. So bila dia engine dah sama, kau beli spek paling murah pun kau dapat kuasa yang sama. Okay, itu yang best. Itu berita baik untuk semua orang. Kenapa? Bila dia menggunakan engine yang sama, kau tak payah sakit kepala. Dia tak payah ada dua engine, spare part ni apa, spare part yang itu, semua satu spare part je, X50. Engine yang sama apa. Okay, memang baik. Apa lagi soalan yang kena tengok? Okay, worth tak beli X50? Nanti kita cerita. Sekarang kita cerita pasal spek dulu. X50 lawan Cheryl Tiggo CROSS. Kereta yang paling hangat. Oh iya ke? Terima kasih lah. Dia kata uncle tak nampak tua lagi. Tak nampak uncle, nampak stylo. Terima kasih. Siapa ni? Encik Ghazali mungkin. Okey, terpesona kami semalam Jumaat. Jangan main-main. Okey, Omoda 5 facelift akan masuk ke Malaysia. Mesti masuk, confirm. Bila? Tak tahu. Kita kena tunggu. Okey, width. Ada orang tanya saiz kereta. Kita cari saiz kereta. Saiz kereta, mana saiz Proton? Sekejap Angka dah tua, mata dah rabun. Sabar sikit. Angka cari dia punya spek. Dia punya panjang, lebar dan lain-lain lah. Ada angka ada dia punya spek. Mana lah? Dah study dah lupa. Angka tahu dia punya lebar perbezaan 12 cm. Selain daripada itu kena cari. Angka dah lupa lah. Bukan tak belajar tau, tapi lupa. Mana ni? Ini semua spek. Okey, tak nampak. Sekejap, angka ada simpan di satu tempat. Angka ada simpan di satu tempat. Mana tempat dia? Angka ada buat kerja rumah tapi simpan kat mana? Okey, ini dia. Kecil sangat, kena buka. Okey, ada. Kita cakap pasal panjang kereta X50 dulu. X50 ialah 4330 mm. 4330 mm. So Cheryl Tiggo CROSS 12 mm lebih kurang daripada X50. 4318. 4318 Pro 2 Activa. Pendek lagi sikit. 4065. So antara X50, Cheryl Tiggo CROSS dan Activa 4330, X50 lebih panjang 4318, sikit je, perbezaan sikit je, macam ni je. Cheryl Tiggo CROSS. Tapi Pro 2 Activa lebih pendek. Berapa? 30, hampir 20, 4318 tolak 4065. Okey, matematik saya fail. Lebih kurang 20 cm 200 mm. So 20 cm 20 cm mungkin macam ni.
10, 20 macam ni. So Pro 2 Ativa pendek daripada Tiggo Cross macam ni lah, macam ni. Okey, satu bumper lah, lebih kurang satu bumper je. Okey, itu ialah panjang. Lebar Proton X50 1800, Tiggo Cross 1830. So Tiggo Cross lebih lebar 3 cm macam ni. Okey, Tiggo Cross lebih lebar daripada Proton X50, manakala Pro 2 Ativa 1710. So berapa? 10 cm macam ni lah. Okey, Pro 2 Ativa kalah kepada Tiggo Cross macam ni. Kalau okey, tinggi, siapa paling tinggi? Tinggi lebih kurang semua 1600, tapi X50 1609, Tiggo Cross 1670, tinggi sikit je. Pro 2 Ativa 1635. So Ativa di tengah, Tiggo Cross lebih tinggi, X50 paling rendah. So sikit lah, semua sangat sikit lah, tak banyak antara semua ketiga-tiga kereta ni. Ground clearance yang penting. Ground clearance, kalau reda banjir, Ativa menang. 200 mm. Kedua, Tiggo Cross 185 mm. Ketiga, Proton X50 150 mm. So kalau masuk banjir, X50 tak lepas, mungkin Tiggo Cross boleh lepas. Kalau tak boleh lepas, Pro 2 Ativa boleh lepas. 200 mm 200 mm sudah ke tahap mana? 200 mm sudah ke tahap Honda CR-V tau. Jangan main-main. Pro 2 Ativa the best. Okey, wheelbase, jarak antara tayar ini di mana dia akan also putuskanlah segmen kita. So dua-dua sama. X50 2600 mm, Tiggo Cross panjang sedikit macam ni je, 2610. 1 cm je dia menang. And then Ativa 2525 lah. Ativa kalah sikit lah macam ni. Ativa kalah. So sikit je. Boot space boot siapa paling besar? X50 330 liter, Tiggo Cross 380, 50 liter lebih besar, Cross lebih besar. Dan Pro 2 Ativa 303. Nampak macam kalah kan? Tapi Ativa ada dua tindih. Bila kau ke bawah kan 369. So Ativa pun tak kalah orang tak kalah orang. So X50 330 sahaja, 330, 380 untuk Tiggo Cross dan 369 Pro 2 Ativa kalau menggunakan tindih kat bawah. Okey, fuel tank siapa paling kecil? Pro 2 Ativa 36 liter. Tank paling besar ialah petrol tank Tank paling besar ialah Tiggo Cross lah, 51 liter. Manakala Proton X50 ialah 45 liter. So airbag, semua ada 6 airbag. Ativa, Tiggo Cross dan X50. Kecuali Tiggo Cross Hybrid ada 7 airbag. Itu tak kisah, itu tak main. Okey, infotainment. Screen yang paling kecil ialah Ativa lah, 9 inci. Kedua ialah Tiggo Cross 10.25 dan ketiga yang paling menang ialah X50 14.6 inci. Tapi X50 pun ada meter kan, meter kat depan, dia punya screen meter tu kecil, 8.8 je. So dia menang sana infotainment, tapi dia kalah meter lah. Okey. Size rim size tayar 17 inci ataupun 18 inci. X50 bergantung pada spek. 18 inci untuk Tiggo Cross dan 16 inci ataupun 17 inci untuk Ativa. Okey. Last, harga dijangkakan Proton X50 antara 95 hingga 118 lah. 95 hingga 118. 95 eksekutif lah. 100 mungkin premium. And then 118 flagship lah. Tapi Tiggo Cross kalau petrol dijangkakan 80 lebih sikit. 80 lebih sikit.
Dan Pro Duo Ativa 62 hingga 74,000. So boleh. Semua ini fakta-fakta. Banyak orang yang suka, ada orang yang tak suka. Drive facts. Sila tap-tap like, tekan screen, share live kalau boleh. Uncle nak jawab beberapa soalan lah. Kalau tak ada boring. Uncle baca je dia punya facts boring. Okey, sekarang Uncle tak nampak pula. Dah tua lah, susah. Saya fikir tuan dah umur. Jangan. 50 je. Suara muda orangnya. Orang pun muda. Cik Nur Hayati, jangan main-main boy. Cepat lupa dah semakin tua lah tu. Ya, memang. Hari-hari makan apa? Hari-hari makan nasi, letak sambal je, letak kuah je. Ekonomi. Uncle, saya rasa Tiggo Cross Hybrid akan menjadi pilihan ramai since government will stop the fuel subsidy. Okey, bila kita cakap pasal fuel subsidy ni sebenarnya tak banyak perbezaan lah. So, kita cakap pasal kereta petrol dengan kereta hybrid Bila korang beli kereta hybrid, korang ingat, aku jimat minyak dengan kereta hybrid, memang bagus. Tapi kereta hybrid pun kau kena servis dia punya motor dan kau kena servis dia punya bateri tau. Dan bateri lebih berat. Dia beratkan kereta, maka tayar akan botak dengan lebih laju. Faham tak? Okey, fikir-fikirkan. Kalau korang kali pertama masuk live Uncle, korang kena biasakanlah. Uncle akan bagi tahu apakah advantage dan kekurangan bila beli kereta petrol, hybrid dan PHEV PHEV. Okey, kita jawab soalan sikit. Thank you for sharing. Yes, hello Encik Adnan. How much Cherry Super Hybrid battery replacement? Itu harga pun belum keluar bang. I don't know. I'm sorry. I cannot answer this question. Mr. St. John Okey, seat belakang Tiggo Cross lebih menegak berbanding X50. Betul Uncle? Semalam Uncle dah duduk di dalam. Rasa boleh. Untuk Uncle pun dia agak selesa tau. Kena test back to back lah, di mana ada dua kereta. Uncle masuk duduk dekat Tiggo Cross, lepas tu Uncle masuk duduk di X50, baru Uncle boleh bagi tahu mana lebih selesa. Sebab duduk X50 dah berapa minggu dah lepas. And then hari ni duduk Tiggo Cross, mana boleh ingat? Tak boleh ingat. So kena duduk side by side. Okay, WRV Uncle tak cakap pasal WRV sebab kenapa? Kereta ni dah lepas lebih daripada 100,000 lebih dan kalau korang tengok video review test drive Uncle, kereta tu memang underpowered. Jangan belilah. Pada Uncle buang masa beli kereta macam tu. Kenapa? Mahal gila, underpowered dan tak ada apa-apa pun. Teknologi dalam pun tak ada apa-apa. So buang masa dan buang duit lah. Okay, kereta WRV memang banyak orang yang beli sebab brand lah. Tapi selain daripada brand, kalau kita cakap pasal driving satisfaction, power, tak ada apa-apa lah. Tak ada apa-apa. Kalau boleh, sudah nak beli WRV, top up sikit beli HRV. Jangan buang masa beli WRV tak apalah. Baru je tahun lepas beli X3 dah lain kelas jangan main-main. Cik Suri. Okey, spek eksekutif X50 ada 360 tak? Okey, nanti Uncle tengok boleh jawab tak? Uncle ada slide dia. X50 apa? Eksekutif mungkin tidak lah. Sebab eksekutif spek kosong. Cik Jeff, eksekutif kena pasang sendiri. Okey, sekarang kita cakap pasal spek dulu Ada spek murah, rendah, spek tengah dan spek paling tinggi. Biasa kalau beli kereta mana-mana brand lah, sama ada apa brand Jepun, brand China, jangan beli spek paling kosong. Sebab kalau beli spek paling kosong, anda hanya nak beli apa? Okey, boleh beli X50 spek kosong, tapi kena ingat, biasa spek kosong dengan spek tengah dengan spek paling tinggi, apa beza dia? Kalau X50 dah bagi chassis dan engine yang sama untuk semua spek, apa boleh dia buat lagi? Dia akan keluarkan 360 untuk yang ini, ataupun mungkin dia masuk 360 untuk premium, tapi spek kosong memang tak ada. Mungkin dia ada reverse camera saja. Faham tak? So spek kosong biasanya semuanya kosong lah. Dia dah bagi engine yang baik, dia dah bagi chassis yang baik. Yang lain dia mungkin dah bagi screen 14.6 inch juga, semua sama, screen yang sama. Tapi kalau kelebihan, macam mana dia nak differentiate yang kosong dengan yang tengah?
Mesti dia bagi yang tengah 360. Lepas tu dia bagi yang atas 540. Kalau tak ada, macam mana dia nak jual kereta? Betul tak? So mesti confirm tak ada lah. Saya boleh confirm tak ada lah. Dia dah buy dengan aku, orang yang beli X3. Jangan macam tu. Dah beli kereta, dah belah. Okey, X50 nak banding dengan Tiggo Cross, mana sama segmen jauh sangat? X50 nak banding dengan Tiggo Cross, mana sama segmen jauh sangat? Sama. Segmen kita macam mana nak beza sama segmen? Dia punya wheelbase. Okey? So wheelbase dia sama je. Perbezaan macam ni, 1 cm. So sama kelas. Jangan main-main. Cherry Tiggo Cross akan lancar Khamis minggu depan. Betul ke? Ya, betul. 9 hari bulan. Di Indonesia, Omoda 5 facelift dah dapat enjin 1.5 turbo baru dengan gearbox DCT. Kita tunggu untuk Malaysia. Uncle, senang tak guna gear kat steering? Biasa je, Mercedes. Sebenarnya gear di steering lebih senang digunakan. Kenapa? Sebab kau tak payah sakit kepala macam ni je. Up, down. Memang senang, memang senang, tak ada hal. Ini 10 minit kau dah biasa dah. Okey, ada info Uncle on Haval 6 GT bila masuk? Tak ada. Uncle tak ada info untuk Haval 6 Okey. Uncle, your personal pick please. I'm still considering. Okay, I'm still considering. I cannot pick now because I'm not driven the Cherry Tiggo Cross fast enough. Sila tap screen. Terima kasih. Tekan like kalau boleh, kawan-kawan. Di mana-mana lah. Tekan like. Satu tekan je. Kalau tak tahu macam mana nak tekan like, minta tolong orang sebelah ke. X50 baru tu nampak buruk. Aduh. Ini ialah design Continental Continental Eropah. Kalau tengok dengan dekat dia punya bumper sebenarnya macam Tiguan R line. Bukan Tiguan R line, Tiguan R. Tiguan R yang baru yang akan datang. Okey. Ada kena duit booking untuk X50. Angka rasa kalau masa dia launching dia akan buat macam dululah. Booking berapa? RM100 je. Dekat website. Tak percaya korang tengok. Berat, berat sama tak? Okey, berat X50 dengan berat apa nama? Berat X50 dengan berat Cherry Tiggo Cross Okey, Angka tengok sama ada maklumat yang ini tak? Hari tu Angka tengok macam tak ada je. Macam tak ada sebab dalam website mana ni? Yang itu tak ada. Tapi Angka tahu lebih kurang 1.5 tan. 1,500 ke 1,600. Lebih kurang macam tu lah. Kedua-dua kereta. Berat Pro 2 Activa berapa? Bawah 1,000 kilo So sebab tu Pro 2 Activa walaupun kereta 1.0 turbo 98 PS 140 Nm torque, masa naik bukit, naik genting boleh lawan, boleh kejar dengan Honda CR-V 1.5 TCP tau. So oleh kerana Pro 2 Activa ringan. Sebab tu dia boleh naik berdesuk. Memang Angka kalau bawa kereta lain naik genting memang tak boleh tahan lah. Tak ada power. Okey. Halo Mr. Jet Chua. Okey, korang lebih kurang sana lah Encik Don Dan Walnut kereta-kereta macam ni semua lebih kurang biasa dia orang akan aim untuk dalam segmen yang sama. Dia akan try cuba untuk dapatkan berat yang lebih kurang sama antara 1.4 lebih ke 1.6 lebih tan lah. Perbezaan antara 100 ke 150 kilogram. Kalau tidak, mereka mesti kalah dari segi spek So X50 okey tak? Okey, nanti kita jawab. X50 dashboard meter kecil je, 8.8 saja. 8.8 macam handphone besar sikit je. Handphone yang ini panjang sikit, itu je. Tapi dia punya infotainment besar lah, 14.6. Okey, CX5 baru nak debut 10 Julai. Angka rasa sama size dan pricing ke if masuk Malaysia? Sekarang berita baik ialah CX60 CX60 yang lebih besar tu
Harga dia pun bawah 200,000. Kenapa? Sebab dia tergugat dengan kereta-kereta China. Dulu dia angkuh, dulu dia sombong. Sekarang ambil kau. Sebab dia kalau lebih daripada 200,000, dia tahu dia mesti hancur. Sebab JQ J8 pun di sana tau. Dia akan lebih sedikit ataupun kurang sedikit daripada 200,000. So price point 200,000 ni memang satu price point yang sangat kritikal lah untuk semua car maker, terutamanya yang nak masuk segmen mewah. Okey, segmen mewah. So kita tunggukan bila si Mazda CX60 bagi harga official. Beli Toyota Corolla Cross. Banyak orang suka kereta ini, tapi Uncle rasa dia punya design memang teruk lah. Design teruk. Which one underpower? Tiggo? Underpower sebenarnya no problem, because Tiggo when you drive in eco mode, normal mode, yes, you feel a bit sluggish. Dia punya pick up perlahan. Tapi you masuk the sports mode, boom, the car will fly. But I don't like this kind of China outburst, power outburst, because you don't move smoothly. Maybe Uncle dah tua lah, because I'm old maybe. That's why I don't like cars that is big jerky. When you step on it, jerks. So that's why when dalam Uncle punya JQ J8 punya test drive, korang akan dengar Uncle cakap balik-balik, J8 lebih baik, lebih lancar, lebih berkuasa dan lebih cantik lah. Dia punya acceleration, dia punya pick up lebih cantik macam Proton X70 yang lama. Kau tekan kuat-kuat pedal pun dia akan naik secara perlahan dan secara lancar. Dia tak akan terenjut-enjut. So kalau kau naik Omoda C9 kau tekan dengan kuat, dia akan pam. Dia terenjut-enjut lah. Jerking dalam bahasa Inggeris. So Cheryl Tiggo CROSS petrol dalam sports mode tak ada underpower, tapi anda akan dapat jerking sedikit. Berbanding Proton X50, anda step on it, sama. Dia punya acceleration linear. Naik dengan lancar. Itu yang Uncle suka. Sebab Uncle orang tua lah. Mungkin korang orang muda yang nak power, kau nak tekan, boom, kau nak rasa dia punya jerking, korang dapat lah. So bukan salah mana-mana pihak, tapi apakah preference anda, apakah yang anda minta. Uncle sudah tua, tak mahu kereta yang meletus lah, cetusan power yang meletus tapi terenjut-enjut, tak sedap. Duduk dalam kereta tak sedap. Orang duduk kat belakang pun akan rasa macam nak mabuk kereta, betul tak? So no underpower question, no underpower issue here. All 1.5 turbo, even the Pro 2 RT1 no underpower jangan main-main reliable, tak payah fikir masalah nanti. Okey. Di dunia sekarang barang-barang semua tak boleh dikatakan reliable lah. Apa-apa brand tak boleh dikatakan reliable Semua akan ada banyak isu. Sebab barang-barang semua belum cukup testing sudah keluar market. That is the commercial pressure lah, commercial pressure. Saya suka pengakuan jujur macam gini Uncle. Tak payah tapis. Korang dah tahu, kau kenal aku tak ada main tapisnya. Semua aku hentak. Tapi WRV ada logo H. Yalah, kalau kau minat TikTok, kau minat lah logo tu. Tapi banyak orang dah tak minat lah. Tak minat sebab apa? Tak minat sebab banyak orang yang biasa sekarang beli kereta untuk kepuasan diri, bukan untuk kepuasan orang lain. Generasi dah lain Dulu kita beli Mercedes, kenapa? Kita beli Mercedes untuk tayang, orang lain nampak, kau bawa Mercedes, kau baik, kau berjaya, kau bagus. Sekarang tak kisah dah. Orang muda sekarang semua tak kisah pasal status, tak kisah pasal tayang. Orang muda sekarang semua kisah pasal apa? Aku ada berapa follower. Follower aku lebih penting Follower lebih penting daripada bawa kereta apa. Okay, so dia punya mindset sudah lain. Daripada dulu kita, aku nak berjaya, aku mesti naik Mercedes. Kalau tak naik Mercedes, aku tak kira berjaya. Betul tak? Okay, Tiggo CROSS dengan CX3 mana lebih luas? Okay bang, saya rasa Tiggo CROSS lebih luas sebab Tiggo CROSS 1832 kan. Tadi kita cakap dia punya kelebaran.
Kereta-kereta Jepun biasanya tak begitu lebar Ya, 1830. 1830 Tiggo Cross lebih lebar daripada Proton X50. So kereta-kereta Jepun biasanya lebih sempit. Macam tengok Pro Duativa 1710 saja. So boleh confirm daripada rawat rupa pun dah tahu lebih kurang macam tu lah CX3 So CX Tiggo Cross lebih luas. Mana lagi luas? Dua-dua lebih kurang. X50 1800 mm, Tiggo Cross 1830. So Tiggo Cross lebih luas 30 mm. 30 mm berapa? Macam ni je. Tak banyak lah. Okay, so lebih kurang sama. HRV dengan Proton X50 mana better? Ini soalan. Mana better dari segi macam mana? Kalau kita cakap daripada segi resale value, mungkin HRV akan ada resale value yang lebih baik lah. Okay, Encik Lily. Kedua, dari segi performance, hari tu kita masa launching, masa kita pergi test track dekat Proton Shah Alam, HRV lawan Proton X50 X50 menang. Cetusan power X50 menang apa lagi? Dalaman, teknologi, nampak dari segi rupa semuanya X50 menang, lebih moden, lebih cantik. Tapi cantik ini subjektif Saya nampak Mina A cantik, tapi anda mungkin tidak. So samalah. Saya nampak macam cantik X50, tapi anda mungkin suka HRV. So ini subjektif. Tak boleh. Cantik kita tak boleh cakap. Hanya dari segi power, Proton X50 menang HRV. Dari segi teknologi, X50 menang HRV. Okey, dari segi chassis kereta, dari segi reliability engine, kita kena tunggulah lagi 2-3 tahun untuk tengok apakah kesan apakah kesan. Tapi sekarang so far X50, mungkin X70 ada banyak masalah dengan engine, pernah kita dengar. X50 tak banyak lah, tak banyak angka dengar. Okey. Encik Dan Walnut, terima kasih share live Uncle Uncle nak tunggu Tiggo 8 okey ke? Boleh, Tiggo 8 boleh. Sebenarnya Tiggo Cross dia ialah Tiggo 8 Pro yang kecil tau. Yang mini. Dia punya rupa, dia punya size, dia punya bentuk semua. Okay, Mazda resale value not so good. Will Uncle consider how is reliability and what Mazda model will fight Tiggo Cross and X50? I think the car that will fight Jaden in this segment for Mazda is actually CX30. But CX30 is 170,000. Price is too far. So we don't consider all these cars because that is a lifestyle car. So macam kita beli barang lah kita beli jam. Kau nak beli jam 900 ataupun 1,000. Sekali orang tu datang dia kata, aku nak beli Patek Philippe, mampus. Lain. Harga sudah lain. Bila harga dah lain, kita tak kira dia lah. Sebab dia tak boleh lawan. There's a lifestyle product. Jaden Same with WRV. Kenapa Angga tak cakap pasal WRV sebagai pesaing X50, Cheryl Tiggo CROSS ataupun Pro Duativa? Sebab WRV lebih daripada 120,000 macam tu. And then kereta underpowered, tak ada apa-apa nak tengok, kosong juga sebenarnya. Dia hanya masuk datang untuk buat kacau je. Tapi harga dia sebenarnya overpriced for this segment, for the things that is offered lah. So tak baloi lah rasa Uncle So jangan buang masa lah. Siapa-siapa yang mati-mati nak beli WRV, korang jangan menyesal lah bila kereta underpowered Itu salah satu kereta yang Uncle akan label sebagai underpowered. Sekejap Uncle minum air sekejap. Braking kereta China lain stylenya. Braking kereta China Uncle cakap berkali-kali sebab kita sudah biasa dengan kereta Jepun dan mungkin ada yang bernasib baik akan dapat bawa kereta seperti kereta Conti lah.
ataupun kereta yang lebih besar, segmen C, segmen D. So bila kita tekan brake pada harga 100,000, yang ni bukan kereta murah tau, 100,000. So 100,000 kereta yang tekan brake, braking dia akan lambat sedikit. So bila lambat sedikit, anda kena biasakan diri lah. So bila angka masuk kereta baru, angka tak biasa. So sebab tu angka bagi tahu korang. Korang pun sama, bila korang buat test drive, korang mesti tak biasa. Sebab kalau korang datang daripada kereta konti ataupun kereta segmen C, segmen D, kau tekan brake, macam tak makan je. Faham tak? Dia bukan salah kereta, tapi ini ialah kalibrasi braking untuk market China. Market China, orang China mungkin bawa kereta macam tu, mungkin dia dah biasa braking macam tu. Kita buat perbandingan. Kereta-kereta China semuanya pintu dia berat. Kenapa? Dia dapat inspirasi daripada kereta-kereta Volkswagen. Volkswagen merupakan salah satu kereta yang paling dijual paling laris 10, 15, 20 tahun yang lalu di China. Sebelum revolusi kereta-kereta China sendirilah. Tapi bila kereta-kereta China sudah dibuat, anda boleh tengok X50, Cheryl Tiggo CROSS, mana-mana satu kereta China, tutup pintu mesti lebih berisi daripada kereta-kereta Jepun. Angka berani cakap, tutup kereta pintu mungkin kereta Vios, pang kosong, memang kosong. Tutup kereta S70 Proton, pam, kenapa berat? Inspirasi daripada Volkswagen. And Volkswagen ialah kereta konti, dan Volkswagen braking dia makan. Tapi kenapa dia tak ikut braking konti masa dia calibrate? Mesti ada sesuatu. Itu cara engineer ataupun mekanik di China lah. So bukan kata dia orang tak pandai dan tak faham, tapi itu ialah dia punya mungkin budaya dia orang bawa kereta macam tu. Di Malaysia budaya kita lain. Tadi pagi petang tadi budak rider dia zoom di depan uncle, dia melintas di depan uncle, hampir-hampir kena. So sebab tu braking di Malaysia mesti lebih sharp dan lebih cepat, lebih jitu. Kalau tak ada hampir nyanyi je uncle yang kena masuk, langgar budak rider. Tapi budak rider tu zup, dia macam ni tau. Sebab tu di Kuala Lumpur kalau nak beli kereta, mesti beli kereta yang ada blind spot. Okay, bliss. Sebab dari belakang budak motor datang, kalau anda nak tukar lorong ke, mesti beli kereta yang ada bliss. Sebab bila anda buat signal ke kanan, ada motor di blind spot, mesti ada bunyi, anda tahu, okey, tak boleh lepas, aku tak mau lepas. Kalau anda tinggal di Melaka, di tempat lain, tak ada rider, boleh beli kereta yang tak ada bliss ataupun ADAS blind spot lah. Tapi kalau di Kuala Lumpur, sila beli kereta yang ada ADAS blind spot, akan menyelamatkan nyawa anda. Okey, Atiba Bukit Raja. After sales cherry okey tak? Itu Angka tak boleh jawab. Angka tak ada kawan yang bawa cherry lah. Siapa boleh jawab? After sales cherry baik atau tidak? Bagi tahu jawapan. Share dengan kawan-kawan sini. Carnival 2.2 diesel lagi sedap. Ya, itu 400 Nm bang. Itu memang sedap tu. Thanks Uncle for answering. Yeah, thank you Jaden. Hello Uncle, expected price of Proton X50 95 to 118. That is the guess lah. 95 to 118. Saya pun pernah naik motor kena himpit dengan kereta pakai blind spot sebab matikan bunyi. Jangan matikan bunyi apa ni, X50 new model price berapa? 95, mungkin 105 ataupun 195, 100, ya 100, 02, 03 dan 118 lah. 118, 119. Okey, terima kasih. X50 kalau nak beli spek tengah premium dah boleh beli dah. Yang video hari tu warna putih tu kan, spek premium dah boleh beli dah. Kalau tak mau beli yang flagship yang dengan sunroof pun tak payah. Itu pun lebih overkill. Premium dah cukup dah. Okay, 95 to 118 seems like quite expensive. Okay, mari kita jawab soalan ini. Ini memang
ini memang satu kenyataan yang agak betul lah. Okey, Mr. Ken Lee. 4 ataupun 5 tahun yang lepas, X50 dijual pada harga 89,000 sampai 115-116,000, dikirakan baloi. Kenapa? Sebab Honda HR-V pada masa tu dijual pada 140. Toyota Corolla Cross dijual pada harga 140, 13 lebih. Betul tak? Tapi pada hari ini, kereta-kereta China semua dah masuk 1 tahun lepas. So kalau kita tengok 1.5 kereta 1.5 Jatuh dashing 106. Angka tak cakap pun Subaru XV. Kenapa? Sama. Subaru XV pun kereta yang sudah overpriced. So tak main. Okey, kita buang ke tepi. Jatuh dashing je betul. Omoda 5 pada harga berapa? 1 lebih. Masa dia masuk lah 2 tahun lepas 1 lebih dah boleh dapat. Faham tak? So begitu banyak kereta-kereta China sudah sampai dengan harga yang lebih rendah. So sepatutnya pricing untuk Proton X50 harus lebih rendah. Sebab market condition market di Malaysia sekarang makin hari makin turun. So sebab tu pada permulaan live tadi Uncle katakan kawan-kawan yang ekonomi okey-okey saja, jangan tergesa-gesa untuk beli kereta sebab banyak kereta China akan masuk dan harga akan turun. Sebab bila seperti ada banyak syarikat yang buat kilang-kilang di Malaysia, bila mereka buat kilang, dia punya production tak boleh berhenti. Kalau dia berhentikan production, akan memakan duit lebih untuk memulakan production process. Faham tak? So ini Uncle tak berapa pandai lah. Uncle dengar daripada kawan-kawan engineer yang berkata. Okay, so sebab tu dia harus keluarkan kereta. Satu hari kalau dia punya capacity 50 biji, 30 biji, dia mesti keluar. So dia keluar, tak ada orang beli macam mana? Kereta semua dah tersarai dekat dia punya yard. Dia mesti akan turunkan harga. So kalau korang memang nak beli kereta China yang baru, berhati-hati sedikit lah. So seperti kita dah bincangkan minggu lepas, ada satu brand China tu lah, masa mula-mula dia jual 16 lebih. Okay, lepas 1 tahun 14 lebih. Lepas tu ada kereta lain yang baru sampai jual 12 lebih, dia pun turunkan 12 lebih. Habis orang yang beli tahun lepas pada 16 lebih macam mana? Nangis lah. Betul tak? Nangis lah. So korang kena berhati-hati sekarang bila beli kereta China lah terutamanya. Kalau kau puas hati, kau boleh bayar, ekonomi kau okey, beli je, tak apa. Sebab tanggungan mati. Jangan buat, kalau boleh lah, Uncle punya cadangan. Uncle tak paksa. Uncle punya cadangan ialah korang ambil loan dan ambil rate yang bukan flexi. Ambil loan walaupun dia punya fixed rate lebih tinggi sedikit. Dia kata bulan depan mungkin dia akan turun. Tapi sekarang ekonomi dunia kelang kabut, besok boom, dia akan naik, tak tahu. Okay, so paling best pada Uncle, kalau Uncle nak beli kereta tu, Uncle kira-kira dengan fixed rate, Uncle boleh bayar, Uncle rasa selesa, mampu dari segi kewangan, buat fixed rate, ambil 5 tahun kalau boleh lah. Kalau tak boleh, sebab korang suka kereta tu 7 tahun pun boleh lah, tapi ambil 7 tahun korang kena ingat 10 sen tak dapat balik lah. 10 sen tak dapat balik. Kalau saya beli 5 tahun, saya akan dapat sedikit duit untuk apa? Untuk deposit kereta yang baru lepas 4-5 tahun. Ambil 7 tahun, loan, bayar jelas loan, ambil kereta, jual kereta, habis. So kau kena tambah duit sendirilah, duit simpanan untuk buat down payment kereta baru. Faham Itu minggu lepas punya cerita. Okay, dah habis. Uncle, I bought HR-V 118, you think worth it? You already bought the car, I cannot say not worth it. But depends on what spec you bought. If you bought the V spec 118, very worth it. Good deal. Sebagai contoh, Honda sekarang tak henti-henti bagi diskaun. Sebelum tak ada pula. Memang Honda sudah tergugat. HR-V merupakan model yang
hampir 50% daripada dia punya sales. So kalau dia tak pertahankan sales HRV, dia akan tumbang. Faham tak? Sebab tu masa bulan 1, bulan 2, bulan 3 dah bagi dah diskaun. Tapi bulan ini HRV facelift akan sampai. Uncle tak tahu dia punya date sebab Uncle dengan Honda tak close lah. So akan datang. So bulan Julai yang ini memang banyak kereta akan keluar sebab di segmen yang ini tau. X50, Cheryl Tiggo CROSS, Honda HRV. Apa lagi? Yang ni 3 lah yang paling market share yang paling besar. So sebab itu Uncle katakan, Uncle dah terlupa apa nak cakap. Ini memang satu peluang yang sangat baik. Kalau korang boleh tunggu, sabar, pum, dia akan buang harga. Walaupun kereta baru HRV 3 bulan yang pertama tak akan ada diskaun lah. Kenapa? Sebab kereta baru. Lepas 3 bulan kalau sales tak bagus, mesti ada. Itu pun kita kena tengok apakah harga X50 dan apakah harga Cheryl Tiggo CROSS. Kalau harga Tiggo CROSS lebih rendah, X50 lebih rendah, dia mungkin pun akan bagi diskaun secara senyap. Sebab dia nak lawan apa? Dia mesti nak lawan. Kalau tidak, dia mesti tumbang. Okey, ada cakap kalau nak beli hybrid, make sure monthly driving at least 3,000. Boleh explain tak Uncle? Okey, boleh. Encik J tanya kalau nak bawa hybrid, make sure bulanan jalan lebih daripada 3,000 km. Boleh explain tak? Ada orang yang matematik lah, Uncle tak payah explain matematik. Senang je. Anda beli kereta hybrid, anda nak apa? Anda mahu... Sekejap saya punya yang ini sudah disconnect. Sekejap, sabar. Okey, kita dah balik. So, bila anda beli kereta hybrid, apakah kelebihan anda? Kelebihan anda masa beli hybrid ialah penjimatan minyak saja. Itu satu je. Okey, so kalau anda beli kereta hybrid, apa yang akan terjadi? Nombor satu, anda akan bayar lebih untuk kereta hybrid yang itu, betul? So katakan kereta petrol, katakan contohlah Cheryl Tiggo CROSS 80,000 petrol. Kalau hybrid berapa? Mungkin 90 ataupun 88, 89, 10,000 lah. 10,000. So di sini anda ada satu jurang untuk kejar. 10,000. Anda sudah bayar lebih 10,000 untuk dapatkan keupayaan hybrid. Satu Kedua, masa anda jual kereta, katakan 5 tahun yang akan datang. Katakan resale value Cheryl Tiggo CROSS mungkin 5 tahun 5 tahun 40,000 untuk petrol lah. Anda punya hybrid boleh jual 40,000? Mungkin tidak. Kenapa? Used car value biasa orang used car akan ambil apa? 40,000 tolak harga bateri. Katakan harga bateri 8,000. Anda jual 32,000 So 8,000 dah rugi di belakang, 10,000 sudah rugi di atas. So 18,000. So 18,000 anda ambil, anda bahagilah untuk apa? 60 bulan. So 18,000 bagi 60 bulan, anda kira sendirilah berapa jimat hybrid berbanding dengan petrol. So ambil unit yang ini iaitu X, berapa jimat antara petrol dengan hybrid. Katakan mungkin setiap RM10, setiap 100 km anda jimat RM2 ataupun RM1 lebih, anda kira lah. So orang dah kira lah untuk dapatkan 3,000 km tu setiap bulan, supaya anda boleh cover 10,000 di depan dan 8,000 di belakang masa jual kereta. So sebab tu Uncle cakap senang je. Unless korang memang bawa jauh, selalu jauh, tak payahlah beli kereta hybrid. Sebab anda kena servis kereta hybrid. Dua barang Apa tambahan barang? Iaitu enjin, motor elektrik dan bateri. Okey? Kalau semua okey, baguslah. Kalau tak okey, tambahan kos untuk servis bateri dan motor elektrik. Ketiga, anda antara kereta sama, petrol dengan hybrid, kereta hybrid akan selalu tukar tayar.
Sebab bateri, walaupun bateri dia kecil macam Cheryl Tiggo CROSS, bateri dia 1.8 kilowatt hour saja, kecil je, tak banyak, kecil. Tapi dia pun tambahan berat, betul tak? Bila barang ada berat, tayar akan haus. Itu logik dia lah. Kalau kau beli kereta hybrid yang besar punya bateri, 30 kilowatt ke 18 kilowatt ke, lebih berat lah. Faham tak? So 3,000 itu orang dah kira Uncle tak akan nak bidas. Mungkin lebih kurang macam tu lah. Anda faham dia punya logik lah. 10,000 di depan, 8,000 di belakang, 18,000 sudah. Bateri, servis motor elektrik dan tayar. Okey, itu je. Harap Encik J. Ferris faham. Okey, Proton X50 sebelum ini sesuai. Okey, ini yang Uncle nak bagi tahu malam ni, Uncle dah lupa Sekarang X50 yang lama X50 yang lama ada bagi diskaun. Kalau Uncle tak salah 12,000, 13,000 dia bagi body kit ke, dia bagilah semua. Kau nak tinting ke, coating ke apa, semua dia akan bagi sebab dia nak clear stock. Kalau boleh, kalau anda mampu, Uncle cakap jangan belilah. Jangan beli. Kenapa? Sebab Proton X50 yang lama, walaupun dia bagi 12,000 diskaun, dia ialah enjin 3 silinder. Okey, 3 silinder. Enjin 3 silinder, kalau anda nak bawa ataupun nak gunakan kereta untuk jangka masa yang lama, 6, 7, 8 tahun, anda punya enjin mounting mungkin akan haus. Satu. Kedua, kau tahulah, banyak barang-barang dah komplain kan X50 yang lama. So X50 yang baru ni, dia mungkin sudah akan memperbaiki seperti door handle. Kau tengok door handle dia. Sekarang dah mantap dah. And then dia punya engine sekarang ialah 4 cylinder. So engine dia lebih berkuasa, lebih senyap, lebih lancar dan lebih halus sedikit berbanding X50 yang lama. So sebagai kawan dan peminat channel Uncle bagi tahu kalau boleh jangan beli yang lama. Sekarang lah, pada hari ni lah. Tahun lepas kau dah belilah, tak apa, tak ada pilihan lain apa. Tapi sekarang jangan kerana 12,000 yang itu anda beli yang lama, anda mesti menyesal. Dua barang Uncle pernah beli kereta model yang lama sebab dia dapat diskaun dan Uncle kata, alah model baru aku tak cantik, aku tak mau. Lepas 6 bulan anda tengok tiap-tiap hari on the road kereta yang baru tu, anda menyesal. Kenapa? Ini manusia lumrah. Bila kita nampak barang baru dan kita menggunakan yang lama, kita akan rasa aku tak betul ni, aku tak suka. Tak suka apa? Tak suka diri sendiri. So itu tak baik. Psikologi akan tergugat. So jangan beli yang lama lah. Beli yang baru. Kalau boleh. Kalau tak boleh, tabung duit. Tabung duit mungkin dalam 6 bulan, siapa tahu banyak-banyak kereta China masuk Malaysia, dia akan bagi diskaun kau. Ini ialah komersial, mesti nak hidup. So bila dah nak hidup, bila banyak orang masuk datang lawan, dia mesti kurangkan harga. Sekarang dia number one, dia action betul tak? Tiggo 7 PHEV, nice car. Mr. Iman Iqbal. Buy Japan, one reliability and resale value only. Yes, but resale value today is not as good as last time, Mr. Kenley. Even though you buy a Toyota, the only car in Malaysia that has the best resale value is Myvi. Toyota also kalah. No more those old time story. Toyota has got the best resale value. Tada, ilek, poci. Hybrid usually more expensive. You need 3 or 4 years. Yeah, just to break even lah. Same lah. Rugi. Well explained. Thank you very much for answer. Yes, God bless you. You're not going to say anything about S70? S70 ialah sedan so we are now comparing the SUV market. So SUV market is only Cheryl Tiggo Pro, Cheryl Tiggo CROSS, X50, Pro 2 Ativa. I don't even include cars like Subaru XV. I don't even include cars like HRV and Mazda CX30 because those are lifestyle cars. Dia lebih mahal. So because you ask, I will answer. So S70 kita lawan dengan Toyota Vios, Honda City lah. Macam video malam ini lah. Video malam ini. Kereta hybrid nak pakai boleh, tapi lepas 4-5 tahun kena jual seperti mana owner BMW lakukan. Betul. So orang yang beli kereta hybrid yang baru mesti jual kereta dengan laju lah. Dengan laju.
Omoda 5 okey tak Uncle? Omoda 5 tunggu sikit masa lagi. Uncle rasa dia ada banyak stok, dia akan bagi satu clear stock bila C5 datang yang baru C5 akan datang, sudah lancar di mana? Di Indonesia. So kalau katakan kalau Omoda 5 di bawah 80,000, Uncle akan beli. Tak kisahlah. Tak kisah apa. Tak kisahlah apa sejarah dia. Sebab bawah 80,000 kau dapat kereta apa? Betul tak? So bawah 80,000 Uncle rasa mungkin possible kalau dia punya stok memang banyak-banyak sebelum C5 yang baru dah sampai lah. Okay. What about Vios? Vios is a nice car, Encik Jamal. Please check my video today. I explain the differences between Vios and S70. Vios is a nice car, reliable car. And in terms of size, it has also grown. In terms of looks, it has also matured. So in fact, the current Vios looks like the old Altis in terms of class. Yeah. So it's a value for money car if you can get good discount, because even hari ni Toyota pun bagi diskaun. Kalau tak salah ada beberapa ribu ringgit. Pro 2 Activa best car to drive in Kuala Lumpur City. Dari segi power, dari segi teknologi, dari segi ADAS, dari segi minyak, semua okey. Okey, Encik Rosdi Mamat baru buka channel. Bagi nama channel, kawan-kawan boleh tengok dan boleh support. Ada 136 kawan di sini. Ada lagi beberapa puluh di sebelah sana dan 200 lebih di sebelah sana. So, bagi tahu nama channel Encik Mamat, kita boleh support. Okay? Nak jadi YouTuber tak senang sekarang. Memang bersepah channel di mana-mana. Oh, baru buka channel Uncle. Okay, baru buka tak apa. Besok anda boleh tengok replay live yang ini. So, Uncle tak akan ulang lah. Okay, X50 baru berapa? Fui, ada kawan nak belanja saya kari kepala ikan Anwar di belakang TMC Bangsa. Terima kasih Encik Mazlan Daud. X50 baru dijangkakan harga daripada 95,000 untuk spek kosong, spek tengah 100 kosong lebih dan spek paling tinggi 118 lah. Lebih kurang macam tu lah anggaran 1-2,000 lari 1-2,000 lah. Naik Grab je. Ya betul. Kalau korang tak pergi jauh dan korang selalu kalau tak payah naik masa peak period, naik Grab lah. Sebenarnya tak payah bayar insurans, tak payah bayar road tax, tak payah bayar servis, tak payah bayar maintenance, tak payah bayar parking. Naik Grab baik. Jangan main-main. Tigo 8 okey tak? Okey. Tigo 8 okey. Tapi Tigo 8 berapa? 1.3 lebih. 1.3 lebih. So banyak pilihan di sana di harga begitu. Ada Jetor VT9, ada Jayco J7, ada HRV, ada Subaru XV. Okey, Subaru pun ada diskaun pada korang yang nak beli Subaru, ada diskaun. Nanti angka punya video belum naik. What do you think of Activa for senior to drive? Any discount? Activa is a very good car for senior to drive because number one, the sitting position is very good. So if senior citizen don't have to buy all the advanced spec lah, just buy the kosong spec also can, 64,000. Yeah. But if you want a reverse camera, you buy the mid spec 67,000. That will be a very nice car to drive, to park, and very powerful. So for senior citizen, I've seen Uncle pernah lihat minggu pertama Uncle pergi servis kereta di Pro 2, ada satu orang tua lah. Dia punya kereta depan kemek. So tak payah tanya apa. Kenapa kereta dia kemek? Uncle tahu dia langgar dinding. Okay, dia langgar dinding sebab masa dia nak reverse, dia masuk D, and then kereta Activa power tau. Sangat berkuasa. So dia tekan minyak, pang. Tengok depan semua kemek. Itu. So Mr. Sun, yes, Activa is a very good car to drive because in terms of the height for your hip to get into the car is just perfect. In terms of visibility, perfect. In terms of size, perfect. Petrol consumption, it loses a bit to the cars like Toyota Vios, Honda City lah, Pro 2 Myvi lah. So it's better than Myvi because
if you're talking about anybody above 50 or 55 like me, to get into the car and get out of the car is quite hard for a low car lah. So untuk naik MyV memang tak senang untuk orang tua lah, sakit lutut, sakit punggung, sakit belakang. So Pro 2 Ativa memang paling best dari segi hip. Anda masuk keluar tak payah duduk je, tak payah nak bongkok. Okay. Vios bulan lepas 7,000 boy, 7,000. Kalau Vios 95,000 untuk spek paling tinggi, dia 7,000 88,000 saja. Lebih murah daripada Vios yang lama tau. Jangan main-main hidup industri kereta China. Uncle memang support China sebab dia datang, harga kereta kita semua turun. Itu yang paling best. So tak kisahlah tahun depan ada OMV ke apa V ke, semua akan berlawan. Akan berlawan. Uncle, any news of Pro 2 Nexus? Itu kereta yang ada skandal sikit. So so far no picture. Kereta EV lah, dia nak gantikan dengan Pro 2 EV. How about buying used BMW for second car? Okay, it's not that you cannot, but you have to do a lot of research, Mr. Ken. Nak beli kereta used car BMW boleh. First tip, do not buy all the hybrid models. So like 530e, BMW 530e. Today, you can get a car for under 100,000. Okay, maybe a 4-year-old car under 100,000. When they bought the car was 300 plus. Don't buy that car because the battery got problem. Somehow BMW's all the X5 40e has got a lot of problems. I have a friend surrender, sold the car. Then what did he do? Go and buy a used X5 45e. Now I don't know. I have not heard from him since. Hopefully he don't surrender again. But he's a BMW lover. Okay, he is a BMW lover. Okay, let me just close my laptop. We are not doing the laptop. Okay, so you can buy, make sure it's a petrol car, Mr. Kenley, and make sure that the car has got not much problem. Go check all the forums, check all the history of the car, whether they service or not. Yeah, which hybrid technology is better, China or Japan? Okay, they use different. Mr. Iman asked a very good question. They use very different technology, different system. So, example, a Toyota Corolla Cross uses a dual system, where the petrol engine and the EV motor powers the car together, okay, at different stages of the time. But if you talk about the JQ J7 super hybrid system, mostly they will use the electric motor to power the car, okay, to power the wheels. And the engine is only used to power the generator, which will recharge the battery and which will power the wheels, okay, electric motors and then the wheels. So it's a very different system. Good or bad, I think hybrid is only relevant when the petrol price is too high lah. For Malaysia, where petrol is still relatively cheap, I would recommend that you still use an ICE car for Malaysia, because not many mechanics out there have got the knowledge to actually service or repair the hybrid system yet. Okay, so I will still recommend an ICE car, a petrol car lah. I hope that answers your question, Mr. Iman Iqbal. Omoda 5 atau Tiggo Cross better? Hana, tunggu Omoda C5. Okay, Omoda 5 is a different class. Tiggo Cross is down here. So the comfort, the luxury, the driving feel is different. So if you can, wait for the new Omoda C5 lah. Tiggo 8 versus X90, mana lagi berbaloi jangka masa panjang? Uncle lebih suka kepada X90 sebab kereta Proton sebenarnya braking dia antara semua kereta China, braking kereta Proton lebih sensitif, lebih peka.
daripada brand-brand lain lah China. Kedua ialah kemewahan X90. Mungkin dia tak ada kemasan-kemasan macam Tiggo Pro, tapi dia punya finishing cukup dari segi practicality lah. Angka duduk kedua-dua kereta mungkin dalam Tiggo Pro seat dia mungkin lebih lembut sedikit, tapi finishing dia angka lebih suka kepada X90. Itu preference lah X90 tak selesa, dua batang di tepi steering, most of the things. Preference, personal preference this one. ADAS Tiggo Cross versus ADAS X50. Okay, X50 menang ADAS sebab untuk petrol versus petrol untuk petrol apa yang tak ada, Uncle bagi tahu. Mana ADAS dia? Ada Uncle, ada dia punya. Mana sekejap Okey, secara simple ADAS ADAS Tiggo Cross kekurangan beberapa barang. Mana dia? Tapi ADAS Tiggo Cross hybrid sama dengan X50 Angka tak dapat carilah. Angka tengok. Mana dia? Sabar, jangan kelang kabut. Okey, cakap pasal ADAS. Okey, ADAS. Where is the ADAS? Mana ADAS dia? Okey. Untuk Tiggo Cross petrol dia kekurangan door opening warning. Itu bukan ADAS lah, tapi PH hybrid ada, tapi yang 1.5 petrol Tiggo Cross tak ada door opening warning, tak ada rear collision warning, tak ada rear cross traffic alert, tak ada lane change assist, tak ada emergency lane keeping, tak ada ICC, dia ada ACC saja. So yang ini semua ada di dalam Tiggo Cross hybrid. Okey, tapi dalam Tiggo Cross petrol dia kurang, dia tak ada, dia punya sistem ADAS. Tapi Tiggo Cross petrol ada ADAS juga, dia datang dengan ACC ACC. Apa lagi? The entry of China cars with better safety tech, good price and etc. will dominate the market for sure. However, the car brands we know now will do anything to maintain relevancy. So that's why Jaden, Honda and Toyota Malaysia must back up. Okay, in fact Honda Japan and Toyota Japan, Toyota actually has all this ADAS system and all in other cars. If you look at the Recon Alphas, it all come with all the Toyota pre-crash and all those, but they don't put that in the Malaysian lower cars. In the Camry it has, but it's not seen in the Vios and all those. So they have to back up to be relevant, just like what happened in the Toyota Vios maybe 8 years ago, 7-8 years ago, when Honda City decided to put in all the EBD, front collision warning and all those things. Then they what do you call it? They scramble to put together, because Toyota already has those things. It's just a matter of putting it into the car. My current car now, like Uncle CRV. What is the next car? If SUV, okay. Encik Rosdi Mamat, you want to spend the same money or you want to spend more money? You want to be continental or you want to remain Japanese or China? So if I'm you, if you talk about China cars, the car that I may want to move up to, for me lah, orang tua 50 I probably move up to a JQ J8
Kenapa? Sebab JQ-J8 sedap dibawa, lancar, mewah, dan anda daripada CRV, anda nak kereta yang lebih okey lah, yang lebih baloi dan lebih baik daripada kereta yang sebelum. So JQ-J8. Why not Omoda C9? Because the design is not up to me. Kalau Encik Mamat, Encik Rosdi Mamat di bawah 40 tahun, mungkin Encik Rosdi akan suka Omoda C9. Tapi dari segi powertrain, transmission, Uncle lebih suka kepada JQ J8. Dia punya transmisi memang sangat lancar, pick up pun okey. Tapi bukan meletup lah, bukan jenis yang meletup, tapi dia pick up okey. Bawa kat Kuala Lumpur sekarang, bawa dekat highway sekarang, mana boleh lari. Kalau anda bagi saya Porsche 911 pun sekarang Uncle pun tak mau. Kecuali kalau Uncle nak balik Melaka tengah malam pukul 3, pukul 4, okey lah ambil 911 balik. Tapi kalau waktu biasa, hari biasa pun jam. Uncle cuba balik hari-hari sebelum hari Jumaat, hari Khamis, balik hari Isnin, Selasa, jam juga. Highway pun jam. If you may point out, Tiggo petrol only have 7 ADAS compared to Tiggo hybrid. Yes, correct. Correct. Mr. St. John, you are correct. Because the Tiggo petrol has got limited ADAS, whereas the Tiggo hybrid has got more, like rear cross traffic alert and all those. Yes. Whether this is a deal breaker or not, for me, it will not be, because seperti Uncle kata, ADAS, fungsi ADAS yang penting pada Uncle lah. Satu, forward collision warning. Satu, itu yang penting. Kedua, bliss dekat tepi cermin tu, bliss warning, sebab motor-motor rider datang daripada tepi menyelok. And then mungkin that's about all lah that I need. Okay. All this rear cross traffic alert, good to have, but you also have to pay attention. Yes, for elderly people, it is becoming more and more important, but it's not really going to be a deal breaker unless you are totally impaired and you really solely rely on all these systems to actually help you drive. Yeah. But if you're not used to it, if you come from a car where without ADAS, I think it's still okay. It's still okay. But if you come from a background of ADAS, let's say you have driven a Prodo Activa AV with all the ADAS features, rear cross traffic alert, the bliss features, front collision warning, front emergency braking and all, then maybe it may be a deal breaker, because the new cars don't have. Okay? Depends on where you come from. What I'm trying to tell is, depends on where you come from. Yeah. Please explain Nissan Kicks. Outdated, too expensive, underpowered, and not relevant. And the risk of you not having a service center soon, just like Netavi. Yeah. Encik Jamal Yusof dengan senang lah. I just done a video. No. I didn't do a video on Nissan Kicks. Pergi tengok video saya di Klims bulan 5 tahun ini. Pendek kata, kalau boleh beli kereta lain lah. Buang masa je. Bayar 120 lebih ribu untuk bagang yang kereta lain lebih banyak. Beli X50 pun lebih baik. Sebab engine 1.2, 3 cylinder, buang masa. Tak ada power. And then kata jimat minyak, alah, brand-brand lain pun boleh lah, 1,000. 1,000 km is not a big deal anymore, and you give a 1.2 engine. Better to buy a JQ J7 PHEV. If not, buy a Haval H6 HEV. 1,000 km also. So those cars are more technology savvy, more relevant, and you have a very big financial backing. Dia ada duit. So kereta-kereta brand-brand ni semua ada duit. So jangan takut, dia tak akan tumbang. Yang ini sudah nak nyawa ikan dah. Jangan main-main lah. Okay, Mr. Edwin Lau. Kenapa kebanyakan kereta daripada China seat
Thai support tak baik berbanding kereta Jepun macam Haval. Okey, seat kereta China lebih lembut macam Uncle selalu tekan tepi kan. Tak ada reviewer yang akan tekan tepi sebab dia orang semua biasa tengok kereta macam ni je, bagi spek. Sebab tu Uncle tak mau buat review Uncle macam dia orang. Ada orang kata, alah Uncle buat kereta review tak bagi spek. Alah 10, 20, 50 video kat luar semua bagi spek. Kita nak tengok barang yang orang tak tengok. Sebab tu Uncle tekan seat, tekan barang-barang, tekan dashboard, tekan ni, tekan itu. Satu barang yang kita dapat tahu ialah seat kereta China selalunya lebih lembut. Dia menggunakan sponge yang lebih lembut. Bukan tak baik, tapi tak cukup sportif. Ada kebaikan dia. Kebaikan dia mana? Berbanding seat kereta Conti dan kereta Jepun, anda punya seat kat tepi tu tak akan ada lipatan. You will not have a creeps there. Because why? The sponge is so soft. When you sit on it, the leather, whether it is the PU or the Fox leather, it will not fold. Because it will just accommodate, the sponge will just accommodate your behind to go down to the seat. So you will not have a creeps at the side. This is your seat. At the side, there's a soft cushion, right? This cushion will not have a creeps. But if you sit in a Porsche 911 or whatever, this part is very hard. So once you sit on it, after 3 weeks, 6 weeks of a new car, you have a creeps. Because dia punya sponge keras. But the sponge is actually meant to hold you together, hold your buttocks together, so that when you take very sharp turns, your buttock will not run. Okay? Good and bad lah. But most of the China car makers decide to go with a softer cushion or softer sponge. So I cannot comment on that because that is the car culture of China. China car culture. Antara Tiggo 7 Pro dan X50 mana lebih bagus? Kalau nak lari lebih laju, X50. Kalau nak performance, X50. Tiggo 7 Pro sebenarnya ialah versi J7 yang lebih murah. Yang lebih murah, finishing dia, quality kurang sikit. Tapi chassis engine sama dengan J7. Tapi bila kita banding dengan X50, sebenarnya Tiggo 7 Pro ialah kelas Proton X70. Dia bukan kelas Proton X50. Tapi dari segi performance, handling, X50 yang baru lebih mantap, lebih agile, lebih fleksibel. Kalau nak beli, nak parking lebih senang, X50 lah. Tapi kalau Tiggo 7 Pro anda suka dia punya barang-barang, anda boleh terima dia punya kemasan-kemasan, belilah. Harga lebih kurang sama, mungkin beza beberapa ribu. Tapi sekarang Tiggo 7 Pro ada diskaun. Ada diskaun. Okey, sekarang korang dah tanya banyak-banyak kereta. Kalau korang berminat nak beli kereta Cherry, Jetua, JQ, bagi tahu Uncle. Korang pergi cari harga. Lepas tu kalau nak tahu boleh dapat harga yang lebih rendah, korang WhatsApp ataupun korang email pada Uncle lah. Cari Uncle punya info mana-mana dalam channel adalah. Okay. So Mitsu is a bit hard to actually just put one car and one car, which one is better. Depends on how you use the car. If you want more performance, you want more easy handling, the X50 is easier to handle. The Tiggo 7 Pro is a bit more sluggish and a bit bigger. So in city driving where you need to park in very tight spots, the X50 is easier to park. The X70 is not so easy to park, but the X70 is a different segment, it's a bigger class. It's almost it's the class of X70 lah. So you have to weigh your options. But you always travel long distance at high speed, very far, then the Tiggo 7 Pro may be your car of choice versus the Proton X50. But please do go and test drive the X50 because the new X50 has done some improvements. Yeah. So sekarang dengan market kereta-kereta China, kualiti kereta pun lebih baik, barang yang diberikan pun lebih baru, lebih canggih. Teknologi side also lebih canggih. Hello Nick. Hello Encik Nabil. What is the situation with Cherry after sales service? So siapa-siapa yang ada kereta Cherry di sini boleh bagi tahu feedback macam mana dia punya after sales service, baik ke tidak. Ini ingat nak ambil cross hybrid, ganti dia punya Myvi
Okay. Kalau korang minat boleh roger Uncle juga. For a more refined drive under 200k, I still think the latest CR-V RS is the best bet. Mr. Nick, you are partly correct. Do test drive the J8 first. J8 is going to be launched this coming 18. J8. I've driven the J8. You have, please check out my test drive video. Although my J8 video was short, I took a very fast, sharp turn. I think it's quite equivalent in terms of performance handling to the Honda CR-V. Yeah. CR-V already improved their handling. The J8 is very close. Very close. Terima kasih Encik Putra. Bagi saya ciri-ciri ADAS paling AEB, BSM, rear cross traffic alert, ACC, lane keep dan door opening warning. Yes, I agree with you, Mr. Ethan. Inilah ciri-ciri ADAS yang paling penting. Banyak orang cakap kereta ada ADAS dan banyak orang kereta-kereta yang mula-mula masuk ke Malaysia yang dulu, dia kata ADAS China mungkin ada dari segi nama tapi banyak aplikasi yang tidak begitu tepat. So yang paling penting untuk ADAS, okay, tengok AEB, Autonomous Emergency Braking, BSM, Blind Spot Monitor, RCTA, Rear Cross Traffic Alert, ACC, Automatic Cruise Control or Autonomous Cruise Control, LKA, Lane Keep Assist. Dia dalam line lah, dia tak akan keluar. Kau dah tidur dalam kereta pun, kereta akan masih dalam kat tengah lagi. And then last, door opening warning. Door opening warning ni paling penting lah kalau banyak budak-budak Okey, tak jemu tengok video Uncle. Terima kasih banyak. Harap-harap jangan jemu. Okey, kalau korang tengok video Uncle, silalah tekan like masa tengok. Kalau tak ada, YouTube tak akan show pada banyak orang. Tiggo Cross Hybrid is better than the Toyota Corolla Cross. I cannot answer that question yet because I'm not driven the Tiggo Cross Hybrid. Mr. Choi, please give me another week or so. Let me find one car and I can drive that car and then I can tell you conclusively, conclusively whether it's better than the Tiggo Cross Hybrid or not. What do you think about the Nissan Serena? 133,000 Nissan Serena MPV. Unless you really have a big family and everyone has a need to have a USB charger and you don't drive far, then it's good. It's a good car. Miss Hannah, also please, when you go and see the car and you want to buy the car, please bargain kau-kau. Bargain kau-kau. All these cars have got big discounts because they cannot move. The cars cannot move, Because the difference between Nissan Serena and the Toyota Alphard, even though it's an old one, the Nissan Serena traveling at 130-140 kilometers will be a bit floaty. The Alphard will be very firm, very, very calm. Okay, that is the difference. So that's why I say if you're driving the Serena in town, fetching your kids to school, fetching your neighborhood kids all to school, everybody needs a USB charger, Nissan Serena is perfect. But if you're driving KL, Penang, KL, JB every other weekend in your Nissan Serena, then you may feel the car a bit floaty, floaty. So if you are okay with it, fine. There are people driving Nissan Serena up and down the whole of Peninsular Malaysia. Just so you know lah. Because I've sat in a Nissan Serena in the middle seat. In the middle seat from Melaka to airport, I find the car a bit floaty and a bit light. Okay. Oh, Encik Paduka, tengok video Uncle sampai beli Honda HR-V. Ini mesti minta Honda commission ni, jangan main-main. Okay. Okay, just bought Suzuki Jimny 3-door. Oh, Cik Siti. Pelan-pelan save money untuk buat modifikasi. Banyak budak perempuan suka Suzuki Jimny. Uncle tak faham kenapa. Semoga sihat. Terima kasih. Apa pendapat Uncle tentang Jetour VT9, kereta yang sangat-sangat value for money lah, sangat baloi lah. Untuk 7-seater, untuk engine begini, size yang besar, kalau family banyak orang, memang baloi memang baloi. Kalau nak tahu harga yang lebih baik, Encik Hami pergi cari, lepas tu datang balik pada Uncle lah, kita tengok boleh dapatkan harga yang lebih baik atau tidak.
Modify atau X50? Okay, Cik Hana, X50 buat sekarang. Okay, safer bet. Is it good for me to buy expander for family car? Thank you. Expander is not too bad a car at 90 plus thousand kan, or up to 110. I think now should have offer already lah. Dulu masa kita shooting video 110, tapi kena ingat Encik Jamal, Mitsubishi Expander dia punya transmisi kalau tak salah, sila pergi buat rujukan, tapi kalau angka tak salah dia ada 4 speed saja. Transmisi dia 4 speed. Kalau tak salah, sila pergi check on this point lah. Expander Uncle pernah bawa short trip lah, tak jauh, tak jalan jauh. So tak sampai nak pergi 5 speed ataupun had laju yang tinggi. X50 handling bagus. Ambil handling 120 corner, jangan main-main. Pendapat Uncle Setakat ini 360 kamera jenama apa paling high resolution dan clear. Okay, for 360 camera, Ethan, all the China cars generally have got quite clear cameras. Okay, so no two ways about it. All the China cars have got the best backup. All China makes all the best cameras, all the screen. Most of the China cars today is HD already, running at 1080p. I'm looking change my 2021 to J8. Is it a good idea? Yes, Mr. Christopher Sim, very good idea. Because like we discussed earlier, if I were to change my HRV, I will also be looking towards the JQ J8. Okay, what cars do you have? Let's talk about it. Apakah pilihan kereta yang anda ada? Kalau anda sekarang sudah bawa Harrier, sudah bawa CRV, sudah bawa mungkin Toyota RAV4, SUV yang agak mewah lah. Kau nak tukar kereta apa? Kau mesti naik apa? Kau tak boleh turun. So kau naik pada harga hampir 200,000, anda ada yang paling murah, paling value for money ialah Omoda C9 lah. Omoda C9 168, 188. Okay, 2 wheel atau 4 wheel. Lepas itu anda ada JQ J8 antara 200,000 ke atas sikit ataupun ke bawah sikit. Okay. Dan anda ada sebelum yang belum launching iaitu apa nama Mazda CX60. Okey, 198. Harga dah keluar 198. Anda pun ada pada harga ini kita apa Honda CR-V 18 lebih ke 200. Honda CR-V. Subaru Forester kelas yang sama tapi angka rasa harga tak baloi. Tapi kalau korang boleh, itu pun dia punya muka rawat rupa pun tak begitu menarik lah. Tapi ada diskaun 20,000 kalau tak salah. Kita apa ada lagi untuk kelas yang sebegini. BMW terlalu mahal. X3 349 350 lah. Mercedes GLC terlalu jauh 400,000. So out. Volvo XC40 kereta yang lebih kecil out. X60 300 lebih ribu out. Apa kereta ada lagi? Kereta China yang besar tak ada. Haval H6 anda downgrade boleh ke? Boleh terima. Kalau downgrade Tiggo 8 Pro. Kalau downgrade kereta lagi satu kereta yang menarik 250,000 iaitu Tank 300. Tank 300 is a interesting car but it's above 200,000 lah, 250. Tank 300. Very smooth, very nice, very fine engine. Okay, go check out my test drive. It's a very nice car to drive also. Mr. Christopher Sim, I hope I've answered your question. Yeah, I'm also getting excited because I'm also looking what can I change soon. Tiggo Cross price near with Veloz. Yeah, it's 80, just a little bit more. Maybe it's cheaper than Veloz also. Veloz is 95, correct? How is Veloz handling? Veloz is slightly higher than the Alza. Handling is just like normal Toyota lah. Shit lah. Toyota handling is shit lah. With the TNGA also I feel is shit. Okay. But for a so-called MPV is acceptable lah.
acceptable. Don't drive too fast. These are all very small cars that can carry 7 person. Just don't drive too fast. Yeah. Tiggo Cross is just a 5-seater. So you may be better off if you want a 7-seater to go for maybe Jetour VT9. Yeah. Tiggo Cross punya center console tu guna piano black finish. Senang cala, smudges everywhere. So anda buat apa? Belilah itu apa, screen protector ke, pergi buat apa, PPF ke. Kalau tidak, letak stiker je lah, letak wrap. RM50 boleh lah, ada orang akan buat lah. Haval dan Omoda C9 mana lagi bagus? Haval boleh jalan jauh, Omoda C9 lebih lancar, lebih sedap dibawa dan lebih selesa. Yeah. I don't like the Haval ride because Haval dia sampan lah. Pergi tengok video Uncle buat test drive. Boot dia ada bonggol. Boot siapa ada bonggol? Okay guys, lagi 5 minit kita tamat, dah 2 jam dah sembang. Haval dan Omoda, okay. Can Tiggo Cross compete with Japanese? Japanese means what? Japanese means HRV. Tak ada lah. Japanese means Toyota Corolla Cross. I have to drive the PHEV and the petrol at high speed first before I give you a definitive answer. Mr. Yuri Valley, please give me another week or so. I will test drive both at high speed, then I will give you test drive video and then I give you the answer. Please ask me again in our next live session. Tiggo Cross Hybrid top speed berapa? Fui, ini dah main-main top speed ni. Uncle belum tahu Uncle kena buat test drive sendiri. What's the best affordable 7-seater for adults in your opinion? Pro 2 Alza 65,000. Okay, that is most affordable. If you want to go a bit higher, Toyota Veloz 95,000. If you want to go a bit higher, Jetour VT9 116,000. If you want to go a bit higher for 7-seater, Nissan Serena 133,000. All these have got discounts. Nissan Serena, I think they will give you another, few $1,000 discount di sana. Yeah. Hai Uncle, boleh bagi ringkasan baik buruk bagi Iris Executive? Saya ada beli Iris pada 2023. Dah beli kereta Abi? Kau nak tanya aku baik buruk? And then apa pendapat Uncle baloi ke jika saya nak trade in untuk X50 yang baru? Baloi. Iris handling dia memang lebih kasar sedikit berbanding X50. So kalau abang trade in beli X50 premium pun dah cukup. Anda dah boleh rasa dia punya tanah dengan syurga dah. Encik siapa ni? Encik Yong Yong Jamalulai. Okay, thanks Uncle for different opinions. Welcome. Peugeot 2008, komen sikit. Kalau tak salah dia dah turun harga. Kalau sekarang mungkin 99,000. Peugeot 2008. Kau nak pakai Peugeot bukan tak boleh. Kau mesti tabah. Poket mesti ada tebal sikit. Kalau tidak mesti ada satu spare credit card. Sebab bila-bila kereta ni akan bagi masalah. Sebab dia kereta di 4 musim. Dia masuk ke Malaysia. Kereta yang 1 musim. Ada 4 musim juga kat Malaysia. Panas, lebih panas, sangat panas, panas nak mampus. So, Malaysia memang memberi masalah kepada kereta ni lah. Sebab keadaan cuaca dia tak boleh faham. Dia tak boleh tahan. Aircon dia terutamanya, aircon. Peugeot biasa aircon lah. Pergi tengok video Tesla angka 408. Angka pergi Penang dan semua. Boleh pakai. Harga sudah okey tapi dia punya repair. Kecuali kalau dapat warranty package untuk 3 ke 4 tahun ke 100,000 ke, itu on. Kalau tidak memang susah sikit. Kita nak maintain kereta konti memang susah, mahal sikit. Okey, last angka betul ke kereta China kalau kita beli kita pakai sampai buruk sebab tak ada second value? Tak ada, Encik Astrul. Kalau saya beli kereta China saya pakai 3 tahun lepas tu saya jual. Mungkin saya dapat setengah daripada harga kereta tu tapi saya masih dapat value lah. Kalau boleh ambil 5 tahun. Bila ambil loan 5 tahun mesti okey. Ambil 7 tahun apa pun tak dapat balik. Okey, Hana tanya, Jetour VT9 boleh duduk 7 orang dewasa? Seat belakang dikirakan untuk orang yang
140 ke 150 ke bawah lah, ke bawah. So orang dewasa boleh, tapi dia mesti pendek lah. Dia mesti pendek. Dia tak boleh lebih daripada 140, 150 cm sebab dia akan sangat penat. Because that is a mini seat, it's not really a big seat. So I think if you talk about 7 adults, the Veloz should be a bit more comfortable than the Jetour VT9. Even that Auza also can lah. Auza also can. Proton X90, I forgot about Proton X90, sorry. Proton X90 also can, 7 person. And the X90 you can sit 7 adults. I've sat in the last row from KL to Bentong. So very nice to sit, very comfortable. Dari segi minyak, Encik Asrul X90 Uncle tak boleh bagi tahu. Sebab Uncle tak ada betul-betul buat study. Abang kena buat study lah. Dari segi minyak tak boleh jawab. Uncle tak boleh jawab. Okey, kita jawab kawan-kawan dari TikTok. Uncle, saya tengah keliru nak ambil X50 baru atau Ativa AV 2 tone. Okey, X50 dengan Ativa dua kereta yang berbeza. Satu, Ativa punya handling memang sampah. Kena faham, pada harga 70,000, Ativa punya handling memang sampah. Banding pada X50 yang kosong. X50 punya handling lebih mantap, lebih superior. Itu kena faham. Itu memang, itu kena faham. So kalau boleh X50 lah. Walaupun Uncle selalu teruja-uja cakap Pro 2 Ativa, itu ialah kereta yang baloi bawa di dalam bandar. Tapi kalau bila kita lawan dari segi kelas, bila anda ada pilihan, anda ada kemampuan, X50 kelas yang lain. X50 atau dashing, okey? Boleh, kita boleh lawan. X50 punya power, X50 menang. X50 punya teknologi, X50 menang. X50 punya screen, X50 menang. Lawan dashing lah. Dashing menang di mana? Dashing menang di segi harga lah. Harga untuk semua barang dalam kereta. Package lah, dari segi package. Okey? BMW X4, kereta mahal, 400 lebih ribu. Kalau nak beli mesti ada diskaun sekarang. Kereta BMW Haval H6 HEV, kereta yang baik, jalan jauh, jimat minyak, kereta yang besar, kereta yang luas. Tapi Uncle tak suka dia punya pemanduan. Ada sampan. Sampan. Okey. Mana lagi? Tiggo A Pro now only 137 je. Yes. You want to buy Tiggo 7 Pro, you can ask me, I can ask my friend. X5 tahun 2020 harga 200k, beli tak? Okay, X5 tahun 2020, is that a X540E or is that X5 petrol? Please answer me, Mr. Jordan Yap. Okay, I'm asking you back the question. If it's X540E, surrender, don't buy. If it's X545E, also surrender lah. Also surrender lah. Like I said, BMW, if this E car, please don't buy lah. Because dia akan banyak masalah bateri hybrid dia lah. Walaupun dia punya bateri dia kata ialah, what is the word they use lah? Component based lah. Walaupun anda boleh tukar satu modul bateri dia saja, tapi banyak-banyak susah. MG car brand okey ke? EV and petrol, okey. Kereta MG memang satu pada Uncle lah, brand yang gagal di Malaysia. Salah satu, okey, ada dua je brand China yang gagal kat Malaysia, GAC dan MG. Kenapa? Sebab marketing tak bagus dan MG buat satu kesilapan di mana dia punya NCAP 1 bintang. Okey, so itu kesilapan dia lah. So harap-harap marketing dan orang dia pandai ke masa depan untuk build the trust for the brand again. X70 baru okey tak? Okey, tapi kereta nampak lama lah. Unless kau dapat diskaun, memang kau punya kau belilah. Kalau tidak, apa kelebihan dia? Baik beli X50 yang baru. Kecuali kalau abang selalu bawa jalan jauh beli X70.
Jalan jauh maknanya KL, Penang, KL, JB. Highway selalu. 160, 180. Kalau tidak, perbezaan X50 dengan X70 di dalam bandar tak berapa besar. 45E lah. Mr. Jordan Yap, unless you know a friend who can repair all the hybrid modules, or unless you follow this guy called, what's his name on TikTok, he always show video where he repair all the hybrid batteries. You make friend with him, you ask him what is the cost, what is the main problem for X5 45E, and then you decide lah. After knowing all the cost of repair, you decide whether you want to buy that 45E or not. Yes, below 200,000 is very cheap, very attractive, but you're going to get a lot of problems. You're going to go to workshop. Yeah. So I hope you understand. Okay, something is wrong with all my phones. I do not know why. Okay guys, I think my phones are all telling me to say goodbye and good night. I will answer last 3 questions. So after that, I will say good night lah, because my phone are all blinking and all those. I don't know what is happening. Mana lebih better, beli Innova Zenix? Okay, Miss Hannah, there's also another car called Innova Zenix, which is a bigger MPV, probably about 115 or so thousand. So you can buy a Innova or X90. Okay, Encik Bashir, pada uncle lah pada uncle, Innova sebuah MPV, nampak macam van. Okay, X90 SUV, nampak lebih moden, lebih bergaya dan lebih segak. Tapi bergantung pada ahli keluarga tuan. Tapi X90 dah row ketiga, bila kita duduk dah okey dah. Orang besar macam uncle pun boleh masuk, boleh duduk dengan selesa. Tapi Innova Zenix, uncle pernah masuk di dalam, pernah buat review 2 tahun lepas. Uncle kalau fikir balik, agak sempit sikit. Tapi itu Toyota lah. Kalau resale value mesti baik, sebab orang pasar malam akan cari kereta yang itu. Encik Bashir Uncle diberikan pilihan X70, Tiggo 7, HRV, Corolla Cross. Which one you ambil? Mungkin antara X70 ataupun HRV. Sebab Uncle bukan peminat Corolla Cross. Dia punya styling tak bagus, tak cantik . Uncle pilih antara X70 ataupun HRV. Itu pun dia punya kelas tak sama. X70 ialah CRV. Tiggo 7, X70 okey, sama kelas. HRV, Corolla Cross sama kelas. So kalau Uncle nak pilih, Encik Amy, dua lah, X70 ataupun HRV. Antara dua yang itu. Thank you for my honesty. I also thank you for hanging out with me. Okay. Can I provide any feedback on Omura C9? At 168,000 is a very good value for money. If you're driving on normal roads, flat roads, non-slippery roads, you don't go mountainous road or wet and flooding road, is a very good car. If you go on all this wet, winding, sandy, mountainous road, buy the all-wheel drive at 188,000 lah. Okay, but if you are buying those kind of cars at that kind of price, more cars are coming. Mazda CX60 or the JQ J8, which I would really recommend you go and try and test drive the car first. You should test drive both the cars back to back, and then you can decide lah which one. Yeah. Thank you Ethan, YouTuber otomotif yang terbaik. Uncle komen sikit tentang Toyota Cross dan X50 dan X70. Mana pilihan Uncle? Antara 3 kereta ni, Uncle akan pilih X50 sebab dia kereta paling baru, teknologi paling baik, enjin paling mantap dan kereta paling baru. Okay. Corolla Cross dah lama dah. Walaupun depan belakang dia dah tukar, tapi masih kereta lama. Tapi kalau anda nak guna kereta untuk 10 tahun lah katakan. Okay, katakan Uncle terpaksa beli kereta yang Uncle tahu kereta tak akhir Uncle. Uncle akan pilih Corolla Cross. Kalau tak ada pilihan lah, mati-mati ada 3 je, X50, 70 atau Corolla Cross. Sebab Uncle dah tua. Uncle tak mau hari-hari masuk workshop. Uncle tak ada tenaga, nak jalan pun susah. So Uncle beli Corolla Cross. Ini antara risiko kita pilih lah.
Kalau sekarang Uncle nak pilih, hari ni Uncle nak pilih beli kereta untuk 4-5 tahun, Uncle pilih X50. Ya, senang je. Sebab dia kereta paling baru. So, dalam 4-5 tahun ni, kereta Uncle masih relevan. So, Uncle tak akan sakit hati. Tak ada masalah psikologi. Okay, X50 versus Tiggo Cross, mana best? Encik Kel, dari on paper, X50 lebih power lah dari segi power. X50 memberi skrin yang lebih besar, memberi adas yang lebih lengkap, tetapi kita kena tengok harga Tiggo Cross dulu sebelum kita bagi komen. Sebab kalau Tiggo Cross di 80,000, Tiggo Cross menang. Sebab X50 kalau nak dapat spek adas dan lain-lain semua, lebih 100,000, beza 20,000. Perbezaan yang besar. So kena faham antara harga, apa yang diberi, teknologi, kemasan dan lain-lain, dan yang paling penting ialah apa? Seluruh package. Kita masa kita nak beli, kita kena tengok seluruh package lah. Bukan hanya tengok barang ataupun tengok harga. So untuk beli satu kereta, kita kena tengok beberapa faktor yang ini. So semakin rancak, semakin menarik dan semakin hangat market kereta di sekarang. Leapmotor C10 kereta yang underpowered walaupun EV. So pada Uncle, unless anda suka dia punya finishing, 125,000 agak okey, tapi kereta cuba bawa dulu. Bawa IMAX 7, bawa BYD Atto dan bawa Leapmotor. Lepas tu anda tahulah Leapmotor tak ada power. Tapi Leapmotor punya finishing agak cantik. Agak cantik. Kita tak boleh nafikan. Okay guys. So Uncle rasa itu saja masa yang Uncle ada. Jetul T2 tak pernah try minta maaf. Okay, so seperti biasalah, kalau korang nak tahu boleh dapat harga yang lebih baik untuk brand Jetul, Cherry dan JQ, boleh roger Uncle selepas korang buat study dengan mana-mana lah, kedai-kedai mana. Okay, pilihan kereta Uncle 100,000 deposit untuk bujang. 100,000 deposit? Kau nak beli kereta apa dengan 100,000 deposit? Kalau 100,000 deposit, 10% Porsche 911 lah, orang bujang. Deposit 10% apa? 100,000. Betul ke? Kalau kau nak beli kereta 100,000 semuanya, Proton X50, Cherry Tiggo, Honda HR-V, semua boleh beli. Orang bujang orang bujang semua nak power lah. X50 lah paling power dalam 100,000 sekarang. Tapi kalau Cherry Tiggo Cross dalam 80,000, lebih baloi. So itulah kepala sakit. Kita tunggu hari Khamis untuk muktamad. Bukanlah lagi 2 minggu lah. Sebab hari Khamis kita bagi harga, kita kena test. Uncle kena test kereta dulu. Okey, terima kasih kawan-kawan bersama Uncle. Kalau boleh tekan like untuk kali terakhir, tap-tap screen, dan jumpa lagi. Mungkin minggu depan, mungkin minggu selepas tu. Bye-bye. Selamat malam. Good night. Thank you everyone. Bye-bye.